Seramai 2,607 pegawai dan anggota polis Diraja Malaysia PDRM terbabit sebagai sukarelawan dalam Tamasha Sukan C-29 Kuala Lumpur 2017 yang bermula 19 Ogos ini. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA Bukit Aman, Datuk Seri Zulkifli Abdullah berkata, pegawai dan anggota berkenaan akan terbabit dalam pelbagai bentuk penugasan bagi memastikan kelancaran penganjuran Tamasha Dui Tahunan itu. Dan pihak PDRM juga membantu jawatankuasa SEA Games dengan menyediakan volunteer lah, ataupun sukarelawan seramai keseluruhannya 2,607 orang sukarelawan polis. Jadi PDRM dua-dua kita buat lah, dalam menjaga keselamatan baru kita bantu, dan kita juga membantu dalam menentukan kejohanan ini lancar dari segi teknikalnya dan segi menentukan semua sukan-sukan ini dapat berjalan dengan teratur. Beliau bercakap pada sidang media selepas majlis penutupan pertandingan menembak International Practical Shooting Confederation IPSC Piala Ketua Polis Negara dan Terbuka Polis Diraja Malaysia PDRM 2017 di Markas Brigade Tengah Pasukan Gerakan AM PJA Ceras. Tambah Datuk Seri Zulkifli, selain sukarelawan, seramai 114 pegawai dan anggota polis juga turut menyumbang daripada segi teknikal untuk Tamasha KL 2017. 56 anggota juga mewakili negara sebagai atlet yang akan bertanding dalam 19 jenis sukan, iaitu sepak takraw, hoki, futsal dan lain-lain.